Okey ya. Kita tengok soalan latih kendiri 6.1C muka surat 180 eh. Untuk matematik dekatan 5 nisbah dan fungsi trigonometri. Kita tengok soalan nombor 2. Okey, soalan dia diberi sin theta 3 square root per 2. Hitung cos dan tangen tanpa menggunakan kalkulator saintifik. Okey, macam mana nak buat? Okey, kita tahu dia adalah sudut sambung darjah. Okey, buatlah satu sudut sambung darjah. Okey, sambung darjah. Sambung darjah. Ni theta. Sin, apa sin? Ni adjacent, opposite, hypotenuse. Sin apa? So. So, opposite. Opposite. Ni opposite dia. 3 square root. Hypotenuse. 2. Faham tak ni? Okay, so yang ni adjacent 2 square tolak 3 square root square. Okay. And then square root. Dapat apa? So 4 tolak 3 punca kuasa dapat 1. Satu punca kuasa satu lah. Settle lah tu. Okay. So. So dah ada. Kah pula. Kah apa? Adjacent per hypotenuse. So cos theta adjacent dia 1 per 2. Siap. So kah tuar. Di tangent. Tuar. Ku. I so apa tuah? Setiga per satu. Dah siap per satu setiga je lah. Faham? Senang ke sah? Senang. Tu sebab untuk admit ke admit awak lukis gambar. Petua dia lukis gambar. Masya Allah. Itulah resepi kejayaan. Di samping buat latihan. Okay, alright. Okay, kita tengok. Okay, kita stop recording. Awak tengok contoh yang keenam. Okay, sebelum saya setting ni.